Sektor pertanian. Terdapat pelbagai jenis pertanian yang dijalankan di Malaysia, antaranya tanaman kelapa sawit, getah, padi dan sebagainya. Lokasi yang menjalankan aktiviti pertanian seperti tanaman getah terdapat banyak dilakukan di negeri Johor, Pahang. Tanaman padi pula banyak dilakukan di kawasan muda Kedah Perlis, dataran Kelantan dan seberang Perai. Faktor yang mempengaruhi taburan tanaman di Malaysia adalah faktor iklim, faktor ekonomi dan faktor dasar kerajaan. Kepentingan sektor pertanian di negara kita adalah sebagai pengeluaran bahan makanan, pengeluaran bahan mentah dan memberi peluang pekerjaan. Kesan sektor pertanian terhadap alam sekitar iaitu pencemaran tanah, pencemaran udara dan pencemaran air, di mana pencemaran tanah berlaku disebabkan oleh penggunaan baja kimia dan racun serangga telah memberikan peningkatan keasidan tanah. Langkah-langkah mengawal aktiviti pertanian. Pertama, penanaman berteres dilakukan di lereng bukit dan di cerun bukit untuk mengurangkan hakisan tanah. Yang kedua adalah penggunaan baja organik di mana dapat menggantikan baja kimia. Menurut KDNK, sektor perikanan memberikan sumbangan sebanyak 1.1% kepada mereka dan lokasi utama bagi sektor perikanan adalah seperti berikut. Terdapat 4 jenis perikanan, iaitu yang pertama adalah perikanan pinggir pantai, yang kedua adalah perikanan laut dalam, yang ketiga adalah perikanan aquakultur, air payau atau air masin. Faktor-faktor yang mempengaruhi perkembangan sektor perikanan adalah yang pertama, kedudukan Malaysia di atas pentas sudah dan dikelilingi oleh Laut China Selatan dan Laut Selat Melaka yang cetek dan membolehkan matahari masuk ke dalam laut. Seterusnya adalah pinggir pantai yang panjang dan berteluk-teluk sesuai dijadikan kawasan pembiakan ikan kerana terlindung daripada tiupan angin. Seterusnya adalah kepentingan sektor perikanan kepada negara Malaysia. Yang pertama, ia merupakan sumber makanan kepada kita sebagai rakyat Malaysia. Yang kedua adalah menyumbang kepada pendapatan negara. Hal yang ketiga adalah memberi peluang pekerjaan kepada rakyat Malaysia. Sektor perhutanan merupakan salah satu sumber ekonomi di Malaysia. Lokasi utama aktiviti perhutanan di Malaysia ialah terletak di pedalaman kawasan Sabah seperti Sandakan, Tawau, Semporna, Lahad Datuk dan Banjaran Kroka di Sabah. Manakala di kawasan Sarawak pula, terletak di bahagian pedalaman bahagian Sibu, bahagian Seri Aman dan juga bahagian Bintulu di Sarawak. Manakala untuk kawasan Semenanjung, ianya terletak di kawasan Ulu Kelantan, Ulu Terengganu dan juga bahagian Jerantut Pahang. Antara faktor yang menggalakkan sektor perhutanan ialah yang pertama ialah hutan khatulistiwa yang terdapat di Malaysia. Kedua ialah permintaan yang tinggi di pasaran. Ketiga ialah dasar kerajaan yang menggalakkan sektor perhutanan. Yang keempat ialah kerana menjadi sumber pendapatan negara. Sumbangan ataupun kepentingan sektor perhutanan di Malaysia yang pertama ialah membuka peluang pekerjaan kepada penduduk di Malaysia. Yang kedua ialah meningkatkan pendapatan negara. Yang ketiga menjadi sumber bahan mentah dan yang keempat membantu perkembangan bandar di Malaysia. Kesan yang timbul akibat daripada sektor perhutanan yang pertama ialah suhu setempat akan meningkat. Yang kedua, kepupusan flora dan fauna. Yang ketiga, berlaku hakisan tani. Dan yang keempat, berlaku pencemaran air. Oleh itu, terdapat beberapa langkah pengurusan yang dijalankan di Malaysia. Yang pertama ialah melaksanakan program perhutanan semula. Yang kedua, melaksanakan sistem penebangan hutan terpilih. Dan yang ketiga, melaksanakan usaha R&D secara berterusan.
Sektor pelumbungan juga merupakan sebuah sektor yang menyumbang kepada ekonomi negara. Malaysia sememangnya kaya dengan pelbagai sumber mineral. Antara lokasi utama kegiatan pelumbungan sumber mineral adalah petroleum dan gas asli di luar pantai Terengganu, Sabah dan Sarawak, bijih timah di Lembah Kintap Perak, bijih besi di Semeling Kedah, bauksit di Teluk Ramunia, Johor dan emas di Bau, Sarawak. Kegiatan pelumbungan boleh dipengaruhi oleh pelbagai faktor. Antaranya adalah faktor stok atau simpanan sumber mineral. Sekiranya sesuatu sumber mineral itu masih banyak dan mencukupi, maka kegiatan pelumbungan juga akan semakin giat dilakukan. Dari segi faktor fizikal pula, kedudukan Malaysia sangat strategik kerana berada di kawasan pentas Sunda yang cetek. Lokasi ini memudahkan aktiviti pelumbungan dilaksanakan seperti aktiviti penggerudian sumber petroleum dan gas asli. Dari segi ekonomi pula, aktiviti pelumbungan bergantung kepada harga dan permintaan sumber mineral tersebut. Harga dan permintaan sumber yang tinggi akan menggalakkan aktiviti pelumbungan. Pelumbungan petroleum masih giat dilaksanakan kerana mendapat permintaan yang tinggi dari negara luar, khususnya negara-negara maju. Sektor pelumbungan adalah penting kerana dapat menyumbang kepada pendapatan ekspor negara. Selain itu, sektor ini banyak membuka peluang pekerjaan kepada penduduk tempatan. Maka, kadar pengangguran akan menurun dan taraf hidup masyarakat menjadi semakin baik. Kebanyakan penduduk negara luar memilih Malaysia sebagai salah satu tempat untuk mereka bercuti dan juga melancong kerana Malaysia mempunyai daya tarikan dan keunikan yang tersendiri. Ianya merupakan sebuah negara yang beriklim khatulistiwa dengan alam semula jadi yang menarik. Antara tempat-tempat pelancongan yang sering dikunjungi oleh pelancong pertama adalah di Pulau Langkawi, Kedah. Yang kedua adalah Gunung Kinabalu, Sabah. Dan yang ketiga adalah Taman Negara Pahang. Tiga faktor penarik kedatangan pelancong pertama adalah pengangkutan. Kedua adalah tarikan. Ketiga adalah perkhidmatan. Aktiviti pelancongan adalah sangat penting kerana ianya dapat meningkatkan pengaliran mata wang asing ke dalam negara. Ia dapat memajukan bidang perniagaan yang ada di Malaysia. Ianya juga dapat membantu mengembangkan industri kraftangan di Malaysia serta dapat mempromosikan budaya amalan Malaysia yang unik dan menarik kepada pelancong negara luar. Disebabkan itulah industri pelancongan merupakan antara penyumbang terpenting dalam meningkatkan ekonomi negara. Sektor yang seterusnya ialah sektor perindustrian. Terdapat beberapa kepentingan sektor perindustrian di Malaysia, antaranya ialah dapat menyediakan peluang pekerjaan kepada penduduk tempatan serta mempelbagaikan jenis barangan untuk keperluan penduduk. Terdapat tiga jenis perindustrian sektor perindustrian di Malaysia, antaranya ialah perindustrian berat, perindustrian ringan dan juga perindustrian pelancongan. Perindustrian berat adalah perindustrian yang melibatkan penggunaan jentera-jentera dan juga alat-alat moden yang memerlukan kemahiran yang tinggi untuk dikendalikan. Antara sebagai contoh ialah perindustrian besi dan keluli di Perai dan juga Teluk Kalong. Kemudian ialah perindustrian ringan. Perindustrian ringan ialah industri yang melibatkan pemprosesan hasil-hasil pertanian, pelumbungan, pembalakan dan juga perikanan. Sebagai contoh ialah industri pemprosesan kayu balak untuk dijadikan sebagai perabot, papan lapis dan juga papan bergergaji. Kemudian ialah perindustrian pelancongan. Perindustrian pelancongan adalah industri yang paling popular di negara Malaysia. Pandangan darat yang menarik serta penduduk yang berbilang kaum menjadi faktor utama perkembangan perindustrian ini di Malaysia. Faktor yang mempengaruhi industri di Malaysia adalah bekalan bahan mentah yang mencukupi, mudah didapati dan juga banyak. Kemudian pasaran yang meluas dan permintaan yang banyak sama ada dari dalam dan juga luar negara. Kemudian ialah kesan pembangunan perindustrian ke atas alam sekitar. Yang pertama ialah pencemaran air yang disebabkan oleh pembuangan sisa-sisa kilang yang berbahaya ke dalam sungai dan laut yang boleh mengancam kehidupan manusia dan juga kehidupan akuatik. Langkah-langkah yang boleh dilakukan untuk pemeliharaan alam sekitar ialah bina kawasan perindustrian jauh dari kawasan perumahan dan juga pastikan kawasan industri ini mempunyai tempat-tempat pembuangan sisa dan juga saluran longkang yang teratur dan baik.
Daripada sektor yang kawan-kawan kita cakap tadi tu, terdapat beberapa penyumbang terbesar ekonomi negara kita. Yang pertama, sektor perkhidmatan iaitu perdagangan borong dan runcit. Dan yang kedua, sektor pembuatan iaitu produk elektrik, elektronik dan optikal. Di Malaysia, sektor perkhidmatan dan pembuatan tekal sebagai penyumbang utama kepada perkembangan kaedah pengeluaran selama hampir satu dekad. Ya, betul tu Rin. Dan yang ketiga adalah sektor pertanian. Berdasarkan statistik pada tahun 2018, sektor pertanian telah menyumbang sekitar 7.3% daripada nilai keseluruhan sektor ekonomi Malaysia. Dan kelapa sawit merupakan aktiviti pertanian yang paling dominan dengan menyumbang sebanyak 37.9% dalam sektor pertanian. Tapi kan Laili, the European Union telah memboikot penggunaan minyak kelapa sawit kerana bimbang bahawa penanaman kelapa sawit berpotensi meningkatkan penambangan hutan yang mendorong kepada pemanasan global dan kepupusan habitat spesies yang sudah terancam. Namun, Majlis Pensijilan Minyak Sawit Malaysia menegaskan kepada semua pengurusan ladang sawit termasuk pekebun-pekebun teratur wajib mematuhi dan melaksana piawaian skim pensijilan minyak sawit mampan Malaysia bagi memastikan tiada konflik dan isu pembangunan mampan yang timbul pada masa akan datang. Walaupun industri sawit Malaysia berhadapan dengan pelbagai isu, industri ini terus menyumbang sebanyak 38.2% KDNK pada tahun berikutnya. Semenjak dunia dilanda wabak penyakit COVID-19 pada tahun 2020, dari segi pengeluaran, pertumbuhan negatif telah direkodkan oleh semua sektor kecuali sektor pertanian. Sektor perkhidmatan dan pembuatan masing-masing merekodkan pertumbuhan negatif iaitu 16.2% dan 18.3%. Jadi, sememangnya negara kita terkesan akibat penyebaran wabak coronavirus. Okeylah, Rin. Nik dengan Atila dah tunggu tu. Okeylah. Bye-bye. Nik, dah start. Dah start? Okey, jom.